Awak sampai ke rumah dalam keadaan awak yang tidak ada daya. Awak tidak berdaya sebenarnya. Kalau mak bapak awak baling awak pun, awak tak berdaya nak melawan sebab awak mampu gerakkan tangan kaki saja. Awak tak mampu nak bangun sebab awak hanya tahu baring saja. Bila awak dibawa balik sebenarnya, ia adalah sebab kasih sayang kedua ibu bapa awak. Ibu bapa awak sayang awak, ibu bapa awak manjakan awak daripada kecil. Ibu bapa awak bagi awak pakai lapin yang bagus-bagus, bukan lapin kain macam dulu-dulu. Ibu bapa awak belikan baju yang cantik-cantik supaya awak tak gatal-gatal badan, awak berasa selesa. Ibu bapa awak bagi awak semua tu. Bila awak membesar, bila awak membesar, ingat tak masa awak masuk darjah satu dulu, mak bapak awak hantar awak ke kantin dan dia jaga, dia tunggu awak sampai tengah hari. Sampai tengah hari dia tunggu awak sebab dia risaukan keselamatan awak. Bila awak turun tangga sekolah, ramai-ramai ibu bapa tunggu, dengan termasuklah kedua ibu bapa awak, tunggu awak dekat tangga tu dan cari kat mana anak saya. Ya, oh itu anak saya, ah, dia dah turun, dia selamat turun tangga. Dia takut nak turun tangga, takut terjatuh di belakang tangga tu. Ya, semua pejamkan mata, jangan fikirkan perkara lain. Bila nampak awak turun, dia pimpin tangan awak, bawa ke kereta. Bawa ke kereta, okey. Masuk dalam kereta. Masuk dalam kereta, tanya apa khabar hari ini, sekolah macam mana, cukup ke tidak belajar sekolah hari ini. Ya? Cukup ke tidak belajar sekolah hari ini? Lapar ke hari ini? Mak awak penuh kasih sayang tanya. Awak sampai rumah esoknya dilakukan, buat lagi, dilakukan lagi, dilakukan lagi, sampai awak dah berada di tahun 4 sekarang ini dan awak boleh naik bas sendiri, naik kereta, naik van sekolah sendiri. Awak dah berani, awak dah besar. Awak dah besar hasil kasih sayang kedua ibu bapa awak. Kalau ibu bapa awak tak bagi awak semua tu, ke mana awak sekarang? Di mana awak berada sekarang ni? Adakah di Cokek? Adakah awak berada di mana-mana yang tak tahu? Bayangkanlah macam mana kalau awak tak ada ibu bapa. Mungkin kat sini ada yang tak ada ibu bapa. Mereka tahu macam mana rasa tak ada ibu bapa. Cikgu tahu macam mana tak ada rasa ibu bapa. Kosong hidup cikgu. Nak peluk siapa dah tak boleh. Awak yang ada ibu bapa ni, balik ni awak, tolonglah. Tolonglah peluk kedua ibu bapa awak. Pegang tangan ibu awak yang menjaga awak daripada kecil dulu. Pegang tangan dia dan minta maaf selalu. Minta maaf pada mak bapak awak. Pegang tangan dia yang telah pegang awak pada pegangan pertama masa lahir dulu. Minta maaf daripada kedua bapa awak. Cakap, saya minta maaf mak, saya minta maaf ayah sebab banyak lukakan hati mak dan ayah. Saya banyak buat salah, saya banyak melawan cakap mak dan ayah. Saya minta maaf. Nangislah, tak apa, nangislah.
Barangkali awak tahu macam mana kasih sayang ibu bapa awak yang boleh membesarkan awak sampai awak berada dalam dewan ini. Sebab awak ingat kasih sayang ibu bapa awak dan awak tak sanggup nak menderhaka lagi kepada ibu bapa awak. Awak akan hasilkan kecemerlangan kepada diri awak supaya mak bapa awak rasa gembira dengan awak. 2 tahun lagi awak akan menghadapi peperiksaan UPSR. Menghadapi peperiksaan UPSR, adakah kegagalan yang awak nak tunjukkan kepada mak bapa awak? Awak nak tunjukkan 5E ke 5D ke 5C ke kepada ibu bapa awak? Awak mesti nak tunjukkan 5A kepada kedua bapa awak, betul? Tunjukkan 5A. Bayangkanlah sekarang, pejamkan mata awak, bayangkan awak dapat 5A. Awak tunjukkan pada ibu bapa awak, ayah, mak, ini saya dapat 5A. Tunjukkan kertas di peperiksaan tu nanti, awak dapat 5A. Supaya mak bapa awak gembira. Walaupun mak bapa awak menangis, tapi menangis bukan sebab kecewaan kerana awak gagal. Bukan sebab kesedihan sebab awak dapat tak dapat keputusan yang cemerlang. Tetapi menangis sebab kegembiraan sebab awak dapat 5E. Itu yang mak bapa awak menang. Itu yang membuatkan guru-guru awak berasa gembira sebab setelah puas diorang mengajar awak dalam pelbagai mata pelajaran, awak dapat A dalam mata pelajaran yang dia ajar. Fikirkan dari sekarang ya. Jangan main-main, walaupun tahun 4 tak payah nak main-main, mulai sekarang balik rumah buat latihan matematik supaya jadi seperti kawan-kawan yang pandai matematik. Buat pelbagai latihan, tak payah nak main-main, baling pemadam dekat kawan, baling itu ini dekat kawan, pukul kawan, sepak kawan, jangan. Awak sekarang berusia 10 tahun, berada di tahun 4. Tolong fikir seperti pelajar tahun 5 dan tahun 6. Jangan berfikir gaya pelajar tahun 3 ataupun tahun 2. Awak semua dah besar. Awak dah besar. Fikirkan sekarang ya. Buka mata awak. Pandang dunia ni dengan mata yang lebih luas. Jangan fikir nak main, jangan fikir nak buang masa. Fikir masa depan. Sekarang umur berapa? 10 tahun. 10 tahun lagi awak umur berapa? 20 tahun. Biarkan kawan-kawan menangis. Kalau awak tak menangis, mungkin belum sampai dalam hati awak. Bagi siapa yang menangis tu, dia fikirkan yang dia nak berjaya pada masa depan. Dia tak nak kecewakan mak bapak dia sebab dia sayang mak bapak dia. Mak bapak dia pergi bekerja sehari-hari nak besarkan dia. Dan dia tahu perkara itu. Okay? Jangan kita ketawakan kawan kita yang menangis sebab itu adalah ikhlas daripada hati mereka. Ya? Puaslah menangis ya, dah puas menangis.